Itu kemerdekaan Indonesia. Kalau untuk Malaysia, lain ceritanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, kembali bersama dengan kami di channel ini. Dan terima kasih untuk Anda yang setia mengikuti video-video di channel ini. Semoga rahmat Tuhan selalu bersama kita semua. Oke, jika di beberapa video kami sebelumnya ada beberapa peradaban dan budaya yang karena dengan konsep ala Melayu, maka semuanya dimelayukan oleh pakar-pakar maupun netizen negara jiran. Dan ada kesan hegemoni negara tetangga atas peradaban Melayu, sehingga ketika dikomentari maka salah satu alasannya bahwa Indonesia belum wujud saat itu. Dan peradaban-peradaban ini juga milik mereka dengan menepikan batas teritorial dan kedaulatan sebuah negara. Sehingga tak heran jika dapat kita katakan bahwa negara yang satu ini sedang menunjukkan mereka belum mempunyai jati diri. Sejarah yang diungkapkan ke publik adalah sejarah masa lalu dengan kejayaan alam Melayu, dan mungkin kita kurang atau sedikit mendengar ulasan-ulasan tentang sejarah pra-kemerdekaan, hingga hal itu pun diulas sendiri oleh netizennya dengan membandingkannya dengan Indonesia. Sebelum tu apa-apa ya, minta maaf ya kepada kawan-kawan daripada Indonesia. Bukannya bermaksud nak menghina ke apa benda, ni sekadar perbandingan untuk pengetahuan sahaja. Kita tengok dahulu bagaimana sejarah permulaan sebuah negara tu. Kemerdekaan Indonesia adalah peristiwa berdarah. Bahkan dalam sejarah pun dia ada satu topik khusus untuk mengkaji kemerdekaan Indonesia ini. Sama ada revolusi kemerdekaan Indonesia itu bermula daripada bawah ke atas. Itu antara topik dia. Baik, maksudnya kenapa daripada bawah ke atas? Kemerdekaan Indonesia adalah dipaksa oleh rakyatnya sendiri. Cuba tengok balik peristiwa Rengas Dengklok, bagaimana orang Indonesia, pemuda Indonesia itu memaksa pemimpin untuk umumkan kemerdekaan. Selepas diumumkan kemerdekaan pada tahun 1945 itu, tiba-tiba ada Belanda datang semula. Indonesia yang sudah rasa, okey, kemerdekaan dah diumumkan, kita dah merdeka, kita kena pertahankan sekuat hati, sebab itulah peristiwa berdarah. Daripada rakyat kepada pemerintah. Itu kemerdekaan Indonesia. Kalau untuk Malaysia, lain ceritanya. Kemerdekaan Malaysia daripada pemerintah kepada rakyat. Cerita dia dekat Malaysia. Sebab perperangan agresi Belanda itu sehebat mungkin, perjuangan berdarah, dan gara-gara ramainya rakyat yang mati dalam perjuangan kemerdekaan Indonesia tu, sedikit sebanyak dia bagi efek kepada perjuangan kemerdekaan dekat Malaysia. Kita tak nak negara kita macam Indonesia. Negara kita dah cukup musnah dah di bawah Jepun, di bawah bintang 3. So, perjuangan secara rundingan. By means, apabila perjuangan secara rundingan ini yang mencorakkan pemikiran Malaysia pada hari ini, soal jati diri, kalau macam Indonesia, dia memang rigid tau. Rigid, strict dengan Bhinneka Tunggal Ika mereka. Tapi kalau macam Malaysia, dalam perlembagaan sendiri pun yang banyak mengadaptasi rundingan antara kaum ataupun kontrak sosial. Lepas tu dengan kompromi, hak istimewa semua itu ini. Benda itu sebenarnya mencorakkan pemikiran. Benar, Malaysia ditubuhkan atas dasar kesefahaman rundingan antara kaum itu. Tetapi sejauh mana benda itu diamalkan oleh orang Malaysia pada hari ini? Dalam rundingan antara kaum, antara perkara yang disentuh adalah pengamalan bahasa Melayu perlu ada kepada semua rakyat. Tapi hari ini bukan setakat rakyat yang tak menggunakan bahasa Melayu. Bukan setakat rakyat. Okay? So, lebih runcing lagi, tengok balik kenapa Malaysia ni jadi macam hari ini. Kenapa rundingan antara kaum itu semakin tersisi? Pemisahan Singapura. Sebab kemasukan Singapura, dia bagi impak yang sangat besar kepada aspirasi pembentukan negara Malaysia itu. By means rundingan antara kaum dan juga konsep Malaysia. Itu antara inti dalam pemisahan Singapura. Daripada pemisahan Singapura itu, dia lanjut pula kepada rusuhan kaum 1969. Daripada rusuhan kaum itu, kewujudan Mageran, rukun negara. Faham tak? Identiti pencarian jati diri Malaysia itu tersisi jauh gara-gara peristiwa-peristiwa seperti ini. Kalau nak faham perbezaannya, sejarah yang membentuk dua-dua bangsa ini. Melalui rundingan, melalui perperangan. Undang-undang negara pun memainkan peranan lah. Undang-undang negara macam Malaysia, kita pernah ada ISA. Dan benda tu kita akan ceritalah kemudian aku. Melihat negara kita adalah antara negara yang tercantik yang ada di atas muka bumi. Dan dia mengatakan inilah bumi emas yang sangat kaya, penuh dengan logam emas yang sangat berharga, sehingga dalam riwayat Injil, kitab Taurat, para anbiya daripada Bani Israel datang ke sini untuk mengambil emas dan bawa kembali untuk membina istana Haikal Sulaiman. Nabi Sulaiman mendapat emas daripada negara kita. Itu catatan dalam kitab Taurat. Tuan-tuan yang saya hormati, di manakah asal usul kita?
DNA manusia sama saja di mana saja, membuktikan kita satu keluarga yang sama. Dan kalau kita lihat dalam catatan sejarah umat Islam, umpamanya Ibn Athir mengatakan kita umat Al-Jawiyun, disebut sebagai Al-Jawiyun ialah anak keturunan daripada Nabi Ibrahim AS. Kita tidak pasti, tetapi itulah yang disebut oleh Ibn Athir, disebut oleh Al-Tabi. Lepas daripada tu dia mula nak, dia tak tahu dalam kita tak menjaga syajaratul nasab ni. Pokok nasab tu kita tak jaga. Sebab tu orang Arab tu dia tahu bertemu di mana sampai bertemu mana. Bila tak jaga tu macam ramai-ramai orang boleh buat khurafat kan anda. Tu yang ada yang mula nak buat cerita Nabi orang Melayu ni keturunan Nabi Ibrahim ni. Dia main ikut tu lah. Kita ni kalau buat macam mana pun sampai pi ikut Nabi Adam turun balik, jumpa balik lah kan. Tapi maksudnya macam tu lah. Saya duka cita tengok satu ada seorang tu tengok nama profesor, tapi saya tengok terjemahan dia terjemah pun tak tepat apa yang dia baca daripada Tabari dan seumpamanya. Kemudian kadang-kadang andaian tu tak betul. Dia kata ni nama isteri Nabi Ibrahim yang orang Yahudi panggil ketika itu. Yahudi datang kemudian. Yahudi lah Nabi Musa. Nabi Ibrahim dulu tak ada lagi Yahudi masa tu, iaitu ke Kedem Country. Kalau diikutkan, perkataan Kedem Country itu adalah Kedah. Boleh dikatakan Kedah kerana catatan Kedah itu banyak namanya. Kadahar, Kahlai, Jepsu, banyak Kedah ini. Jadi the Kedem Country besar kemungkinan itu adalah negeri Kedah sekarang ini. Baik. Berdasarkan video yang kita saksikan tadi, Prof. Solehah Yaakob dia mengatakan bahawa ayat di dalam Genesis pasal 25 ayat 6, di mana dalam ayat tersebut disebutkan perkataan the land of Kedem. Menurut Prof. Solehah Yaakob, dia mengatakan bahawa Kedem yang dimaksudkan adalah Kedah. Itu bagi saya tidak wajarlah. Sebab Kedah belum dinamakan dengan Kedah, ataupun Kedah baru dinamakan dengan nama Kedah. Seawal-awalnya selepas kewafatan ataupun kematian seorang yang bernama Ibnu Qudazbih. Dia seorang pengembara Arab yang dia pernah menyebutkan nama Kedah dengan kilah di dalam kitab dia Al-Masalik wal Mamalik. Oke, negara yang bisa dibilang rakyatnya lebih makmur dibandingkan dengan Indonesia. Namun di balik kemakmuran Malaysia, mereka merasa ada yang kurang sebagai sebuah negara. Karena dalam negara sudah ada bangsa-bangsa yang kemudian dikota-kotakan dengan jati diri bangsanya masing-masing. Maka tak heran jika kita melihat saat ini, mereka berupaya untuk mengangkat sejarah peradabannya dengan menggelorakan cerita-cerita heroik kejayaan alam Melayu. Ada juga narasi sebagai bangsa dengan situs peradaban tertua di Asia Tenggara dan bahkan melampaui kejayaan Mesopotamia. Apalagi ahli-ahlinya menasbihkan bahwa mereka adalah keturunan Nabi Ibrahim alaihissalam. Lalu ada juga narasi yang dikaitkan dengan Nabi Sulaiman alaihissalam hingga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hingga ada ulama-ulama maupun ahli antropologi di negaranya sendiri yang menyaksikan cerita-cerita halusinasi ini dan bertanya apa yang hendak dicari. Maka jawaban dari kesemuanya adalah mereka sedang mencari jati diri dan ingin memposisikan diri dengan peradaban-peradaban di negara lain.